bring it on. Boleh ulang? Boleh ulang jawapan? Anwar wants to sue me, bring it on. Yang itu saya mulakan saya jemput Yusoff Rawther untuk memberi ulangan. Terima kasih kerana sudah hadir hari ini. Disebabkan saya dilantik oleh Datuk Seri Anwar untuk melakukan kerja saya dalam bahasa Inggeris, saya ingin meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris dengan izin. Please. Dalam bahasa Melayu nanti pening sikit itu saya. Okay. On the 16th of May 2019, I was physically assaulted by Farhash, who is the political secretary to Anwar Ibrahim. And this on the 19th of November, I signed a statutory declaration detailing my experience of sexual assault by Anwar Ibrahim in his house on the 2nd of October 2018. On the 4th of December 2019, I held a PC to highlight the inaction by the authorities to take action on my police report against Farhash for assaulting me and causing injuries. Thereafter, on the 7th of December, I went to the Balai Polis Sentul to lodge a report on the contents of my SD, with regards to the contents of my SD, to ask the police to investigate what I had stated in my statutory declaration. I was then requested by the police to come to Bukit Aman on the 9th of December to have my statement taken. So I went on the 9th, accompanied by Mr. Haniff, to give my statement. Again, I was requested on the 10th by the police to give my statement in Bukit Aman. I assisted and cooperated fully and wholesomely in providing all relevant information within my knowledge to the authorities, which is the police. I am satisfied with the manner which the police authorities conducted the investigation. I believe I put the police through to other sources of information which may be relevant to this matter. Thereafter, upon advice, I also volunteered to do a polygraph test to further support my complaint against Anwar. My purpose of going through this exercise, or having gone through this exercise, is to obtain justice for the criminal act committed against me by Anwar. I must state that I appreciate that it is not easy to get to the root of the issue, as it did happen close to a year ago. Now, on the 6th of January 2020, I learned that the investigation papers will be brought to the AGC for further consideration. And on the 14th, I learned that the AG will not be proceeding or taking any action, which I think Mr. Haniff will explain in terms of the legality of the things there. However, I must stress here that I am terribly disappointed with the
decision given by the AG, and I am angry that this is the decision that they have arrived at. Nevertheless, I met with Mr. Haniff 2 days ago to discuss what further actions can be taken, and I think Mr. Haniff will explain in further detail about the legal aspects of things and what are my legal options after this. I'm happy to entertain any and all questions after he has completed with his statement. Thank you. Okay, we now move to the second part of this PC before we come to the questions. Pertama sekali, isu di sini adalah bahawa daripada apa yang telah dimaklumkan dan diuraikan oleh Yusoff Rawther sebentar tadi, fokus sidang akbar di sini adalah berkaitan dengan aduan jenayah seksual yang dibuat oleh Yusoff Rawther terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang bermula dengan aktual disumpah tarikh 19 November 2019 dan laporan polis pada 7 hari bulan Disember 2019, di mana seperti yang kita ketahui pada 14 hari bulan Januari, yakni 3 hari yang lalu, saya percaya masa lebih kurang sekarang juga 3:30-4 petang, telah beredarnya satu kenyataan rasmi ataupun media release daripada pejabat peguam negara yang mengatakan, yang pertamanya, bahawa memandangkan Tan Sri Tommy Thomas sebagai peguam negara adalah conflicted out daripada siasatan kes ini kerana ianya melibatkan aduan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Maka menurut media release tersebut, keseluruhan penilaian kertas siasatan dan keputusan berkaitan aduan itu dibuat oleh peguam cara negara, iaitu yang berbahagia Datuk Engku Faizah Engku Atek. Dan di dalam media release sebanyak 2 muka surat 6 perenggan ini, keputusannya adalah bahawa mereka, yakni peguam cara negara, berpendapat mereka tidak ingin meneruskan dengan apa-apa tindakan ataupun pertuduhan jenayah berkaitan aduan tersebut. Apabila kami melihat dan menilai kenyataan media ini, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, dan menurut tanggungjawab untuk memelihara kepentingan pengadu, saya dapati sebagai seorang peguam, terdapat beberapa persoalan yang tertampil atau terzahir di muka kenyataan itu sendiri. Di mana yang pertamanya, di perenggan 4 kenyataan tersebut, peguam cara negara mengatakan, quote unquote, "We found contradictions of material facts which could not support the prosecution of any person under section 354 of the Penal Code." Now, dari segi perundangan, kuasa untuk mendakwa sememangnya adalah terletak kepada pihak peguam negara, dalam kes ini kepada peguam cara negara, disebabkan isu yang telah saya nyatakan tadi. Tapi dalam melaksanakan tugas untuk membuat keputusan, sama ada untuk membawa pertuduhan ataupun tidak, pihak pendakwa raya cuma boleh tertakluk kepada kuasa mereka, iaitu membuat keputusan. Mereka tidak boleh menzahirkan mana-mana kenyataan yang seolah-olah mengambil peranan mahkamah dalam menilai kebenaran ataupun ketidakbenaran mana-mana. Bila kita pergi ke mahkamah, cuma mahkamah sahajalah yang akan membuat keputusan sama ada laporan ataupun aduan tersebut adalah benar ataupun tidak benar, sama ada saksi itu boleh dipercayai ataupun tidak.
Daripada pandangan saya, peringkat 4 ni memerlukan penjelasan lanjut. Iaitu, adakah contradiction of material facts itu bermaksud contradictions of material facts daripada pihak pengadu sahaja, ataupun contradictions of material facts daripada pihak pengadu jika dibandingkan dengan pihak yang diadu. Kalau yang keduanya, iaitu there is material contradiction facts antara pengadu dengan yang diadu, maka that is a legally correct statement. That could have been the finding. Tapi kalau apa yang dirujuk di sini, disebab ayatnya tergantung-gantung, maka if it's referring to contradiction of material facts daripada pengadu, iaitu Yusoff Rawther, then ini is a sufficient of the function of the court. Kenapa saya sentuh benda ni? Sebab dalam mana-mana kes jenayah, pengadu ataupun mangsa juga mempunyai pelbagai pilihan lain dari segi perundangan. Mereka boleh dalam keadaan tertentu mengambil tindakan sivil. Dan sebelum mangsa membuat keputusan, walaupun pihak pendakwa raya tidak ingin meneruskan dengan tuduhan jenayah, adakah beliau ingin teruskan dan akan teruskan dengan tindakan sivil, kenyataan seperti ini perlu penjelasan. Yang keduanya, kita juga jangan lupa pada hari yang sama, sebelah petang ataupun lewat petang, selepas kenyataan ini keluar, Tan Sri Ketua Polis Negara, Tan Sri Abdul Hamid Bado, dengan betul dan tepat telah mengeluarkan satu kenyataan, di mana beliau telah di dalam kenyataan tersebut yang saya percaya telah di-viral di media masa, menyatakan dengan jelas bahawa siasatan telah dibuat dan ujian poligraf yang dilakukan ataupun yang disukarelakan untuk dilakukan oleh Yusoff Rawther pada 17 Disember adalah untuk membantu mereka mengetahui sama ada siasatan perlu dilanjutkan atau tidak. Dan daripada lanjutan siasatan tersebut, malangnya disebabkan tempoh masa yang lama daripada kejadian dengan siasatan, maka mereka tidak boleh memperoleh bukti yang lengkap atau keterangan yang lengkap bagi tujuan pentuduhan. Itu bagi saya adalah satu kenyataan yang adil. Dan jika dibandingkan kenyataan tersebut dengan perenggan 4, kenyataan media Datuk Engku Faizah, bagi saya ianya tak selari. Sekurang-kurangnya ianya memerlukan satu penjelasan daripada peguam cara negara. Oleh itu, langkah pertama yang telah kami ambil adalah untuk menulis sepucuk surat kepada yang berbahagia Datuk Engku Faizah binti Engku Atek bertarikh 16 Januari semalam, yang telah di-email malam semalam dan telah dihantar secara tangan pada hari ini oleh pejabat saya ke pejabat yang berbahagia Datuk Engku, menyatakan dengan jelas perkara yang telah saya sebut tadi, iaitu kami perlu klarifikasi. We have to be fair to them, We have to follow the rule of law. We have to be fair to the Attorney General's office. So we are seeking them to explain. Dalam surat yang sama, kami telah pun menyatakan bahawa kami memohon satu temujanji mesyuarat antara pihak peguam cara negara dan pihak kami supaya perkara ini dapat diselesaikan, dapat diperjelaskan. Kerana perkara ini, macam saya cakap tadi, adalah terlampau penting untuk Yusoff Rawther menentukan hala tuju lanjut aduan dia. Itu yang pertama. Yang keduanya, saya percaya pada hari yang sama, 14 Januari, Datuk Seri Anwar dalam kenyataan beliau sejurus daripada kenyataan media peguam cara negara, telah pun menyambut baik keputusan tersebut. Dan seperti yang dilaporkan oleh Malaysia Kini, I'm sorry for the rights, I don't have all the copies here, I'm referring to Malaysia Kini, 14 Januari, di muka surat 2, beliau telah menyatakan, I quote, "While legitimate claims should be investigated according to due process, we cannot condone frivolous, vexatious, and scurrilous allegations, especially when they impugn the integrity and honor of innocent relations.
unquote. Then further on reported di Perengan 2 muka surat 2, as for his defamation suit against his accuser Muhammad Yusoff Rawther, Anwar said the suit will be maintained to ensure justice and accountability. Jadi daripada laporan ini, pahaman saya sebagai peguam Yusoff Rawther dan seperti mana saya telah nasihatkan kepada beliau adalah bahawa Datuk Seri Anwar mengatakan tindakan telah difailkan dan akan dikekalkan, maintain. Tapi yang anehnya, sehingga ke hari ini, saya masih belum menerima sebarang tindakan sivil daripada mana-mana peguam Datuk Seri Anwar Ibrahim, iaitu secara khusus Ketuan Karpal Singh Company berkaitan dengan kewujudan tindakan sivil tersebut. Oleh itu, apa yang telah kami lakukan juga adalah dengan serta-merta pada hari ini, sebelum daripada itu saya perlu merujuk juga bahawa pada 17 hari bulan Disember, Ketuan Karpal Singh telah menulis kepada kami bertanyakan sama ada kami mempunyai arahan untuk menerima surat tuntutan ataupun tindakan sivil. Dan serta-merta pada 18 Disember, saya telah menulis kepada Ketuan Karpal Singh mengatakan bahawa ya, kami ada arahan untuk menerima sama ada surat tuntutan maupun tindakan saman bila difailkan. Tapi memandangkan sehingga hari ini kami tidak menerima mana-mana surat saman dari mahkamah melalui Peguam Karpal Singh. Walaupun Datuk Seri Anwar mengatakan the suit will be maintained, yang memberi anggapan telah difailkan, maka secara serta-merta kami telah menulis pada hari ini kepada Karpal Singh memaklumkan bahawa kami masih belum menerima sama tersebut dan kami bersedia untuk menerima penyerahan bagi pihak Yusoff Rawther. Itu adalah the latest on the second point. Berkaitan perkara ini, saya juga perlu nyatakan bahawa daripada perbincangan nasihat perundangan yang telah saya berikan kepada Yusoff Rawther, dan arahan beliau adalah beliau lebih selesa jika Datuk Seri Anwar Ibrahim teruskan dengan tindakan sivil tersebut dan jangan tarik balik tindakan yang telah pun difailkan, sebab Datuk Seri Anwar telah mengatakan dia sudah fail. So jangan tarik balik, sebab segala pertikaian yang mungkin pejabat peguam negara berpendapat di dalam kapasiti mereka sebagai pihak yang menentukan pertuduhan jenayah mendapati tidak ada kelengkapan fakta material untuk diteruskan, boleh diselesaikan di mahkamah sivil, insya-Allah. So we are looking forward to the service of the civil action, and that may expedite the matter. Keempatnya, oleh itu langkah lanjut berkaitan tindakan sivil ini akan bergantung kepada dua perkara. Satu, mesyuarat yang telah kami pohon dengan pejabat peguam cara, dan yang kedua, penyerahan tindakan sivil daripada peguam Datuk Seri Anwar Ibrahim, iaitu Ketuan Karpal Singh. Then we move forward from there. Now, secara keseluruhannya saya perlu di masa ini bagi pihak Yusoff Rawther memberi melengkapkan maklumat-maklumat yang perlu berkaitan dengan tindakan-tindakan yang wujud. Seperti yang telah diuraikan oleh Yusoff Rawther sebentar tadi, terdapatnya sebelum ini juga satu tindakan jenayah kecederaan, assault yang dibuat oleh Farhash, di mana ada laporan polis. Kami bagi pihak Yusoff Rawther telah pada 7 Januari menulis kepada Ketua Polis Daerah Petaling Jaya seperti yang dibenarkan di bawah Undang-Undang Seksyen 107 Kapital A Kanun Acara Jenayah untuk memohon perkembangan lanjut what's happening to the investigation, sebab sudah pun lebih kurang 7 bulan sejak laporan dibuat. Saya percaya kejadian assault terhadap Yusoff Rawther yang dikatakan dibuat oleh Farhash itu berlaku pada 16 Mei 2019. So that's, we are talking about 8 months almost more. So we have written. Yang keduanya, tindakan sivil sebelum ini, sebelum saya menjadi peguam Yusoff Rawther di awal bulan Disember baru-baru ini,
Sebelum ini, Yusoff Rawther telah melalui peguam lain memfailkan tindakan sivil berkaitan kecederaan yang dialami based on the assault terhadap Farhan. Beliau juga telah memfailkan satu lagi tindakan sivil fitnah terhadap seorang lagi pembantu press, pembantu media, Datuk Seri Anwar, berhubung dengan fitnah yang dikeluarkan berkaitan karakter assassination yang dibuat terhadap Yusoff Rawther. Kedua-dua kes tersebut masih berada di mahkamah. Saya telah mengambil alih sebagai peguam cara Yusoff Rawther dalam kes tersebut, dan tarikh akan datang untuk kedua-dua kes tersebut adalah 19 Februari yang akan datang. So, itu adalah perkembangan terkini, dan akhir sekali saya cuma nak menyentuh sedikit sebelum saya buka kepada questions. Ada juga baru-baru ini kenyataan dibuat oleh beberapa ahli politik, terutamanya saudara Nik Nazmi dan Saifuddin Nasution, berhubung dengan kenyataan Ketua Polis Negara Haniff Khatri, di mana mereka menuduh secara melulu kononnya kenyataan Haniff Khatri tersebut adalah berat sebelah. I'm referring to the tweet yang dilaporkan di media. Nik Nazmi, that in a recent statement, IGP Abdul Hamid Badul commented on the AGC's decision not to charge Anwar Ibrahim over allegations by Yusoff Rawther. The IGP said, in quote, "It happened so long ago, 1 or 2 years ago. It is difficult. We need the physical evidence and all," unquote. Dan dia kata kemudian, "The tone in which the statement was conveyed is deeply regrettable, going against the principle of presumption of innocence, which is fundamental under criminal law," and so on and so forth. Saya duduk pada tweet ini. Okay. Dan juga kenyataan oleh Saifuddin Nasution. PKR Secretary General censors IGP for implying sexual misconduct happened. Saya percayalah kenyataan yang paling adil dalam kes ini setakat ini dalam pendapat guaman saya adalah kenyataan IGP, di mana beliau menyatakan apakah siasatan dilakukan, sampai manakah tahap siasatan, kenapa siasatan tidak dapat dilengkapkan dari sudut jenayah kerana tempoh masa. How can you say that the IGP is taking sides? Tapi on the other hand, kenapakah pihak yang sama, Nik Nazmi maupun Saifuddin Nasution, tidak memberi komen tentang kenyataan yang nampak berat sebelah daripada peguam cara negara? Kenapakah kenyataan yang mengatakan there appears material contradictions yang boleh ditafsirkan oleh orang biasa seolah-olah material contradiction itu adalah daripada Yusoff Rawther, yang menunjukkan bahawa kenyataan tersebut adalah berat sebelah, cuba untuk membebaskan atau memberi andaian bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak bersalah, sedangkan tak sampai pun mahkamah. So, yang manakah kenyataan yang lebih berat sebelah? I am not saying that the AGCs ataupun peguam cara negara intended to berat sebelah, tidak. Sebab itulah saya minta mesyuarat untuk penjelasan. She may have meant it to be material contradictions from both sides. Tapi as it appears, why are they not complaining about this statement? Why are they complaining about the fair statement of the IGP? I think we have to be fair on rule of law. Kita kena berlaku adil kepada pihak berkuasa. Bagi saya, dan saya percaya telah dengar Yusoff Rawther tadi, beliau berpuas hati dengan siasatan atau setakat mana siasatan yang boleh dibuat oleh pihak polis. Tapi setakat ini kami tidak puas hati dengan kenyataan peguam cara negara, which kita telah menulis untuk meminta tuntutan. That's all for now. Thank you. Ada apa-apa soalan? Saya kena filter ya, jangan marah. Silakan. Question for Yusoff. Can I get your thoughts about anyone suing you? Or I know it's not filed yet, but
You know it's not filed because the report says it's maintaining it, which means it's filed. I mean, you said it's not served just yet, right? Not served yet. But from the report, it means that it has been filed. So let's get the phrase correct. Okay. Not been served, but it may have been filed from the report. Carry on. So what are your thoughts on Bring it on. Boleh ulang? Boleh ulang jawapan? Anwar wants to sue me, bring it on. Because I think he's forgetting important thing. That when he brings a suit, it's okay. I won't get into it. Sorry? You get into a suit and then? No, I don't want to get into it. It's not. Just say bring it on. So have you received any threat from anyone since making the allegation? No. And, is there any reason why you chose that Haniff Khatri Abdulla? You can answer the question. No problem. Okay. I actually went to several lawyers before approaching Mr. Haniff. They were either afraid to take this matter on, or some of them wanted to use this to their own. Okay. So would the next step be suing Anwar? Oh, that's a good question. Thank you. Thank you very much. You're right. If the SG entertains our request for a meeting, or even she sends out a letter clarifying that it's meant for the second one, which is material contradiction from both parties, then yes, we will be able to easily then proceed based on his instructions to take a civil action. But the civil action then will depend. If Anwar's lawyer serves onto him through us the writ of action of defamation as he claims, then there will be a counterclaim. We don't have to file a fresh action. But if they delay in serving to us, then we may have no choice but to file an action on our own. If there are two different actions in law, it can be consolidated if the facts comes from the same issues. Yeah. Thank you for the question. How long are you guys willing to wait for SG's response? Well, we have in our letter given the 3 days, and specifically in my letter, I recall we gave, we not gave, we requested. I mean, they are also an authority which are busy. We requested for a favorable and positive reply within 7 days. And since the letter was sent today 17 hari bulan, we hope we can receive a reply now before the 24th. And we are given our free dates. Some of the dates are in January towards the end, and ada juga tarikh-tarikh lain pada bulan Februari supaya kita dapat, sebab nak buat temu janji pun dengan kesibukan peguam cara negara, it will be, we have to fix the date. So let's be fair lah, you know. Let them consider and see when they can accommodate the date. But if you don't get a reply by this specific dates? Well, if we don't get a reply within a reasonable date, not necessarily within 7 days, because I like to be very fair, then we will decide on our next step after that. And for that, we'll keep you informed. So okay, we know that this is the SG statement, whatever the ADC made is a criminal matter. Yes. But what? Okay, this is a criminal allegation. So what is the nature of the civil suit that? Alright, good. He can bring? Dalam kes seperti ini, apabila pertuduhan jenayah yang telah dicadangkan adalah Seksyen 354, iaitu mencabul kehormatan, molestation. The equivalent ataupun tindakan sivil yang berpadanan di dalam mahkamah sivil adalah tindakan tort untuk assault ataupun dalam bahasa Melayunya kecederaan akibat daripada serangan, ataupun personal trespass, pencerobohan ke diri. Sebab dalam sivil, setiap jenayah boleh mengakibatkan tindakan sivil. Macam kes Al-Tatuyah dengan Rukun. Al-Tatuyah telah dibunuh, dan walaupun perbicaraan jenayah telah selesai pada masa itu, tapi keluarganya telah teruskan dengan tindakan sivil di atas kematian. So every criminal action would have a civil action. Kereta kita langgar di tengah jalan, polis saman tu kira jenayah, tapi kita boleh buat tuntutan yang diri, kecederaan diri kita ataupun kerosakan kita. So there is a civil action.
Itu kan sebab polis kata